Acara kuda berpelana lelaki Muhammad Syahrul Aimi menamatkan saingan dengan pingat kanser selepas mengutip mata sebanyak 12.350 mata. Skrip yang sama berulang kepada rakan sepasukannya Eng Chung Cheng yang turut menyumbang gansa bagi disiplin palang sejajar dengan 13.100 mata keseluruhan. Sementara itu, sebutir lagi pingat dihadiahkan dari Pusat Gimnastik Morodo Tekno melalui Luqman Al-Hafiz Zulfa yang menamatkan saingan di tempat ketiga dalam acara senam lantai individu lelaki. Manakala bagi acara gelang ruaman lelaki, Ali Hamuda Abdullah meraih gansa.